Dalam pada itu, jumlah penduduk terjejas banjir di Kelantan tidak berubah. Setakat pukul 4 petang, 40 penduduk terjejas daripada 11 keluarga di Bacok masih ditempatkan di PPS SMK Beris Pancur. Sementara itu, dua sungai iaitu Sungai Golok di Rantau Panjang dan Sungai Melo di Jambatan Melo Bacok berada pada paras amaran dan waspada. Sungai Golok di Rantau Panjang merekodkan bacaan amaran iaitu 8.73 meter namun masih di bawah paras bahaya iaitu 9 meter. Manakala Sungai Melur pula berada pada paras waspada itu 7.48 meter.